saudara, apa nak peduli dengan orang punya kutukan, orang punya penghinaan, asyik condemn kita. Apa nak peduli? Kita belajar dengan ayam lagi bagus lah, kan? Tengok ayam tu. Selalu kena kutuk dengan orang. Hangat-hangat tai ayam. Bila rabun-rabun ayam. Bila tulisan tak cantik, salahkan ayam, cakar ayam. Bila banyak bercakap, dia kata macam buntut ayam. Bila muka sedih, macam ayam berak kapur. Bila pisau tumpul, cangkul tumpul, parang tumpul, salahkan ayam, cap ayam. Jangan pergi peduli lah. Ayam mana pernah dapat anugerah? Pernah tak dapat anugerah? Tiap-tiap pagi ayam tu berkokok, mengejutkan kita untuk solat subuh. Mana dia ada anugerah? Dia tak peduli dia. Bila orang nak gemukkan pokok, baja tahi ayam, ayam aja salah kan? Tapi sekarang ayam dah mahal. Hari-hari orang makan ayam. Sampai menteri-menteri kerajaan mesyuarat pasal ayam tu. Jangan main-main. Jadi hari ni tuan-tuan, kalau orang kutuk kita, sebenarnya darjat kita tu makin tinggi tau. Tengok orang. Dulu orang makan nasi, okey, lauk ayam. Sekarang orang makan ayam aja, tak payah nasi. Jadi hari ni sikit-sikit kalau nak kutuk ke apa semua tu, tak payah sentap lah. Kita jalan terus je. Kita buat je. Ramai orang kecundang ni pasal dia tak nak belajar dengan ayam. Itulah dia. Jadi hari ni kita teruskan misi kita. Kita lakukan yang terbaik. Allah tahu apa yang kita buat. Itu saja daripada TAS pagi ini. We number one. Go Antidote. Luar biasa. Ngetop. Bye-bye.